satu. Ayo sanggur batu mah berdua aja, kayak kau segi aku pernah aja. Hari ini ada lain lara. Ya sanggur mah, sendiri ya, mas batu aku lah ya. Tani hari itu unsur ke ini orang, thori backer dekhi unsur. Jangan bawa oli itu kan? Oh, oli cewek lah. Saya kerja korang ikut jalan ikut. Yo, ikut sini. Saya. Bagi korang boleh sih kena peli na boleh. Sanggur mana? Itu lori ada air. Dia korang ya. Dia dah ni aku tak rasa nak cari kerja tu. Karena baru nak naik kereta. Okey. Ina lagi pasal lah.
हुन्छ यिनीहरूलाई। एक मिनट, दुई मिनट, ओ दुई मिनट सकिँदैन।